Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan Mawib menyalurkan bantuan keseluruhan bernilai RM2.5 juta bagi misi bantuan banjir di Johor dan Pahang hari ini. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Dato' Dr. Zulkifli Muhammad Al-Bakri telah merasmikan pelepasan konvoi misi bantuan banjir Mawib di Kompleks Islam Putrajaya pagi tadi. Menurut Dato' Seri Dr. Zulkifli, setiap negeri akan menerima barangan keperluan seperti selimut tebal, dapur memasak, lampin pakai buang kanak-kanak, periuk nasi dan telekung yang jumlah keseluruhan bernilai RM2 juta untuk diserahkan kepada penduduk terjejas banjir. Selain itu, setiap negeri juga menerima RM250,000 yang akan digunakan bagi membaik pulih kerosakan masjid dan surau yang terlibat dalam bencana berkenaan baru-baru ini. Tambah beliau, kemampuan untuk menyediakan peruntukan besar itu berjaya dilaksanakan oleh Mawib hasil daripada komitmen pembayar zakat di wilayah persekutuan. Dato' Seri Dr. Zulkifli turut berterima kasih kepada semua pembayar zakat Mawib kerana menerusi pembayaran itu, Mawib dapat melaksanakan amanah membantu mereka yang memerlukan. Konvoi bantuan banjir Mawib terdiri daripada 22 kenderaan dan 28 sukarelawan Mawib.